kemudian yang akhir ya, dalam 9 menit ini saya ingin menimbulkan menit, ya, satu isu besar, yaitu isu tabung haji. Kenapa sehingga hari ini 2 tahun berturut-turut laporan keuangan tabung haji sepanjang PH pemerintah 2018-2019 tidak dikeluarkan dan dibentangkan di parlimen? Apakah keuangan tabung haji diaudit? BN yang dituduh macam-macam tidak pernah gagal, tidak pernah gagal membentangkan laporan keuangan yang diaudit setiap tahun yang berakhir Disember. Kegagalan tabung haji mengemukakan laporan tahunan sepanjang 2018-2019 waktu PH pemerintah jelas melanggar Seksyen 5, 7, 8, 9 Akta 240 Statutory Bodies Account and Annual Report dengan izin. Mesti dibaca bersama Seksyen 26 Akta Tabung Haji. Macam mana boleh announce hibah apabila akaun belum atau tidak diaudit? Sekali lagi ia bertentangan Seksyen 22 Akta Tabung Haji. Kenapa sehingga hari ini sukuk yang diterbitkan oleh untuk memindahkan aset-aset tabung haji kepada Urus Harta Jemaah Sdn Bhd UJSB tidak jamin oleh kerajaan? Akibatnya, tiada jaminan UJSB boleh membayar segala pulangan dan mendapat nilai aset terjual pada penghujung tempoh matang sukuk tersebut, iaitu penghujung 7 dan 9 tahun lagi. Surat rasmi tabung haji bertarikh 3 Disember 2019 kepada Urus Harta Jemaah Sdn Bhd UJSB yang ditandatangani sendiri oleh Nick Muhammad Hashuddin Yusuf, pengarah urusan kumpulan merangkap Ketua Pegawai Eksekutif Tabung Haji, mendedahkan bahawa Menteri Agama pada waktu itu telah meluluskan pengecualian hak penolakan pertama, first right of refusal, bagi 18 aset hartanah tabung haji yang telah dipindahkan ke UJSB. Dengan bahasa mudah, Menteri pada waktu itu telah menggunakan kuasa yang diperuntukkan di bawah Akta Tabung Haji 1995 untuk melepaskan hak tabung haji membeli semula aset hartanah bagi membolehkan semua aset tabung haji tersebut dilelong kepada pihak luar. Jika ini benar-benar dilaksanakan, aset-aset hartanah tabung haji termasuk hotel-hotel tabung haji, Tuan Speaker, tabung haji di beberapa lokasi strategik seluruh negara, mantan Menteri ini bagilah, prospek keuntungan tinggi akan hilang buat selama-lamanya daripada pegangan tabung haji. Tian bagi mantan Menteri mencela. Kerajaan Pakatan Harapan lepas menjual aset-aset milik tabung haji pada UJSB berjumlah hampir 10 bilion dengan harga 19.9 bilion atas dakwaan tabung haji mengalami Pontian bagilah mantan menteri funding liability berjumlah 14. Kita kena heret bekas menteri ke mahkamah. Silakan tabung haji. Silakan Tuan Speaker. Boleh jawab ketika saya mohon supaya perkataan Pontian tak berani lelong itu ditarik balik. Telah diganti menteri ini ke mahkamah. Supaya perkataan dilelong itu ditarik balik. Sebab perkara tersebut tidak timbul sama sekali. Apa-apa hasil pelaburan, Tuan Speaker, saya mohon kecuali menjual aset-aset seperti hartanah bernilai tabung haji pada SPV. Penjualan dibuat secara lambat. Speaker, saya nak kaitkan seluas 76,000 perkataan lelong itu saya minta tarik baliklah sebab itu tidak parlimentari. Keseluruhan tanah perladangan berjumlah 101,019 hektar. Setakat ini fahamkan pihak THP telah memasuki perjanjian penjualan saham. Tak berani bagi kita nak jelaskan, sabarlah. Menteri THP. Agama ada situ, dia boleh yaitu tolong jawab. THP, YT, nah, Menteri Berhad, Agama, laporan semua ada kat dia. Berhad, dan Maju Waris Mas Sdn Bhd yang melibatkan tanah peladangan seluas 9,018 hektar atau 11.8% dari jumlah keluasan yang mahu dijual di bawah program rasionalisasi aset THP. Beberapa persoalan perlu dijawab oleh Menteri. Oleh Menteri sekarang mesti menjawab mengapa ditukar jurunilai baru sehingga penilaian harga jauh daripada nilai buka asal. Menteri lama nak mencelah tak bagi. Hanya kepada 122 juta. Heret Menteri ke mahkamah. Sekarang kena jawab, bukan Menteri dahulu. Menteri dahulu boleh jawab. Bagilah bekas Menteri mencelah. Dalam ucapan beliau boleh jawab. Bekas Menteri ke kanan, heret ke mahkamah. Mengapa dijual kepada tamadun? Bahas mesti bagi peluang orang lain. Mengapa dijual kepada tamako pada harga 1.7 juta di bawah nilai buku hilang 210 juta. Dengan bahasa mudah, saya nak tamako memperoleh diskaun perkataan lelong itu. Saya rasa itu tidak tepat. Sekiranya penjualan ini adalah bagi ini telah mengelirukan Dewan, Tuan Speaker. Kenapa dijual dengan harga sedemikian? Menggunakan perkataan di lelong itu sendiri dijual dengan kadar sama atau lebih tinggi dari harga pasaran. Point of order, Tuan Speaker. Laluan. Boleh diteruskan. Bekas Menteri boleh menjawab dalam masa yang kemudian.
mengapa dijual ladang-ladang ini? Jika kerugian inilah yang jual hanya sekali tabung dalam haji, tempoh 12 tahun. Yang sebelah sana yang jual saya kita selamatkan mengulang. Tabung haji. Dia kata kita lelong tabung haji itu. Tuan Speaker. Dalam 12 tahun. Mereka yang lelong tabung haji bukan kita. Sejak tahun 2006 hingga 2017, ia hanya rugi pada tahun 2018, iaitu selepas kejatuhan harga sawit era kerajaan PH. Laluan mengapa Pontian dijual ladang-ladang sawit ini ketika harga sawit sedang memulih? Ya. Cost broke even TH. Laluan even TH plantation adalah 2,200 per tan. Pontian. THP rugi pada tahun 2018 apabila harga minyak sawit menjunam. Tetapi harga sawit sudah mencecah 2,900. Seret bekas menteri ke mahkamah. Laluan. Mengapa Timaco yang dipilih membeli ladang-ladang tabung haji? Bukankah sepatutnya segala penjualan aset kepada pihak luar swasta semolehnya melalui proses tender supaya THP mendapat nilai yang boleh bagi laluan? Pontian tak berani nak bagi laluan ni. Bagi laluan lah. Yang diumum baru-baru ini oleh tabung haji adalah berdasar penjualan aset. Saya risau dia cakap ada nota. Yang tidak dijamin kerajaan dan tiada subsidi akibat tiada jemaah haji tahun bekas ini. Menteri Pertuanan Negara sebutkan ini mestilah dijawab. Speaker kena bagi nak tanya Pontian, dia nak bagi laluan atau tidak. Siasatan diraja tentang tabung haji. Berita tetap Speaker. Boleh. Barang ini betul. Perintah tetap 36. Laluan boleh. 5. Boleh. Boleh Pontian laluan. Ya, saya nak sokong Pontian. Pontian. Pontian, saya nak sokong Pontian. Pontian. Pontian, saya nak sokong. Setengah minit, ya Pontian. Setengah minit. Ahli-ahli yang berhormat. Ahli-ahli yang berhormat, ini floor Pontian. Saya kena minta pada floor Pontian. Kita tanya Pontian nak bagi laluan ataupun tidak. Saya nak sokong. Pontian tak berani bagi laluan. Berah. Pontian, saya nak sokong. Saya nak sokong. Hidup rakyat, bukan rumah. Pontian, saya nak sokong. Laluan. Saya nak sokong Pontian. Pontian boleh. Saya tak Pontian. Saya minta supaya mikrofon Pontian diteruskan. Saya tak sapati support. Sebenarnya ini betul. Perintah tetap 365. Saya nak sokong Pontian. Seseorang ahli tidak dibenarkan menyebut. Saya ingin sekali lagi menyebut. Ahli tidak boleh pada menteri ada di sini. Menteri ada di sini, bekas menteri ada di sini. Apa siapa yang ingin saya katakan di sini ialah wujudkan Suruhan Jaya siasatan diraja. Sokong, sokong. Saya sokong. Siapa beri sokongan? Tuan Speaker. Sokong. Pontian, saya sokong. Pontian. Agar seluruh Pontian, rakyat saya sokong. Akan lebih berpuas hati. Arau itu satu lagi. Sebuah institusi. Arau kena ambil tindakan sebab dia mengeluarkan kata-kata yang unparliamentary. Dia duduk, Arau. Duduk. Tukilkan dua rangkap. Dengan sembang kuat. Kejap. Saya minta Lail Muhammad. Baik. Ya. Pontian. Baik. Pontian. Pontian beri laluan ataupun tidak? Kepada menteri. Saya dah sebut tadi supaya menteri yang ada. Jangan tak jawab. Jawab. Jawab tentang tabung haji. Saya mendapat maklum bahawa menteri mungkin tak nak jawab tabung haji ini. Menteri wajib jawab setiap patah yang saya sebut dalam Dewan Yang Mulia ini. Dapat kepastian. Jawab. Menteri.